Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Innalhamdalillah Nahmaduhu wa nasta'ainuhu wa nasta'wfiruh Wa na'udzubillahi min syurri anfusina Wa min sayyi'ati a'malina fala falamudillalah Wa yudlilhu falahadiyalah Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba' Alhamdulillah Kita dapat bertemu pada pertemuan pada kali ini Yang mana kita akan menyambung perbahasan kita Sebelum itu kita sebutkan sedikit apa yang mana kita telah bahaskan pada pertemuan yang lalu. Iaitu pada pertemuan yang lalu kita telah membahaskan berkaitan bab berkaitan waktu-waktu yang mana karah tahrim. Yang mana makruh tahrim untuk menunaikan solat ketika waktu itu. Oh tak dengar? Okey, clear? Pada pertemuan yang lalu kita telah membahaskan beberapa perkara. Iaitu antaranya adalah kita membahaskan berkaitan ketika mana memberi salam apa syarat, syarat ketika mana memberi salam di dalam solat kerana salam itu merupakan salah satu rukun di dalam solat memberi salam yang pertama ia rukun dalam solat dan termasuk daripada rukun qawli dalam solat dia ada tiga perkara utama iaitu rukun qalbi iaitu rukun berkaitan hati ataupun jiwa iaitu niat yang pertama yang kedua rukun fi'li itu ada banyak berkaitan rukun-rukun perbuatan kita dalam solat dan yang ketiga adalah rukun qawli Berkaitan perkataan kita, qawli kita, ucapan kita Yang mana rukun qawli ini wajib untuk kita dengarkan pada telinga kita Yang mana kita telah sebutkan Antara rukun qawli adalah takbiratul ihram Yang pertama Yang kedua adalah membaca al-fatihah Yang ketiga kita membaca tashahud akhir Seterusnya adalah as-salatu ala nabi Selawat kepada Rasulullah Dan yang terakhir adalah salam yang pertama itu merupakan rukun-rukun di dalam solat yang wajib maksudnya rukun khawli dalam solat yang wajib kita baca sehingga mendengarkan diperdengarkan pada telinga kita sendiri dan kita membahaskan tentang memberi salam memberi salam akmaluhu yang paling sempurnanya adalah assalamualaikum warahmatullahi tetapi yang wajib yang rukunnya adalah sekiranya seorang itu disebutkan assalamualaikum dia kata assalamualaikum takat mim tu saja itu maka itu telah sah solat dia yang sempurna, macam kita sebutkan, Assalamualaikum Warahmatullah. Itu yang sempurna. Tetapi untuk sahnya satu ibadah ataupun solat itu, cukup sampai mim Assalamualaikum, dekat itu sahaja. Ha, tetapi kita baca ikut sunnah Nabi SAW sampai habislah. Assalamualaikum Warahmatullah. Dan pada salam itu, tajdid pada sin kena jaga. Iaitu ala sin, di atas sin itu. Tak boleh kalau kita baca Assalamualaikum. Ha, itu tak jadi sebab tak ada tajdid. Jadi kita baca assalamualaikum ada tajdid di atas sin. Ha, jika kita tak ada tajdid sebut maka fala yakfi. Tak jadi salam kita diam solat tersebut. Jadi paling minimum memberi salam dalam solat itu adalah assalamualaikum itu. Takat mim itu saja sah. Tetapi kita nak pahala sunnah kita pun baca assalamualaikum warahmatullahi. Ha, kita baca sampai habis itu mendapat pahala sunnah. Kita telah, telah sebutkan ketika mana memberi salam dalam solat tak boleh kalau kita baca assalamu alaihim tak boleh fala yakfi tak memadai tak cukup dia kena assalamu alaikum kum sejahtera ke atas kamu tak boleh assalamu alaihim sejahtera ke atas mereka tak boleh macam tu dan juga tidak boleh sekiranya kita baca assalamu alaika ha, tak boleh juga maksudnya sejahtera ke atas engkau tak boleh dia kena jamak assalamu alaikum tak boleh juga kalau orang baca Assalamualaikum juga tak boleh Dia kena Assalamualaikum Sejahtera ke atas kamu semua Yang seterusnya Adalah dalam keadaan menghadap kepada kiblat Memberi salam tersebut Tak boleh kalau dia tengah duduk bagi bagi salam Nak habis dah solat Ada orang panggil dia Dia pun toleh ke kanan dalam keadaan sodar Dada dia pun menghadap ke kanan ha, Itu maka tidak sah lah Sebab telah berpaling dada dia kepada kiblat sebab istiqbalul qiblah menghadap kiblat adalah syarat sah solat dan kriteria menghadap kiblat adalah sadar pada bahagian dada kita. Tak boleh kalau kita tengok belah kanan ke kiri sekali dada kita sekali pusing. Itu tidak sah. Sekiranya kita berpaling ke tempat lain, kepala kita sahaja yang pusing, dada masih kekal, maka solat tersebut masih sah. Yang seterusnya adalah kita menyebutkan dalam bahasa Arab, assalamualaikum. Tidak boleh kita menyebut dalam bahasa Melayu dengan sengaja, tidak boleh. Mungkin ada yang saya saja nak sebut bahasa Melayu, maka itu tidak jadi kerana solat ini dalam bahasa Arab dan yang terakhir kita hendaklah memberi salam itu dalam keadaan julus kita duduk tak boleh kalau dia baca Assalamualaikum dalam keadaan dia tengah nak berdiri mungkin dia tak tahan sangat sakit perut kalau kita beri contoh ataupun dia naik train tetapi bah nak jalan lah dia pun dalam kalut-kalut dia baca Assalamualaikum dalam keadaan dia berdiri maka itu tidak memadai dia syarat dia dalam keadaan julus dia dalam keadaan duduk jadi itu berkaitan salam dan juga kita katakan iltifat Iltifat berpaling ke kanan Berpaling ke kanan juga adalah sunnah Ia bukan rukun Jadi kalau seseorang itu Dia tak tahan sangat macam kita katakan Train nak tertinggal ke bah nak pergi dah Dia cukup kalau sekadar dia baca Assalamualaikum Dia terus bangun Maka sah solat dia Tapi kita yang saja-saja tak ada apa jangan buat lah macam tu Sebab kita nak dapat pahala sunnah Ini kita katakan kalau orang dia sakit perut tak tahan sangat Duduk tasyahud akhir Kemudian dia kata Assalamualaikum dia terus bangun bila dah settle lah setakat mim tu dah habis lah dia bangun menurut mazhab syafi'i solat tersebut sah kerana dalam mazhab syafi'i tidak wajib untuk iltifat untuk berpaling ke kanan itu termasuk sunnah dan juga kita katakan dalam mazhab syafi'i yang diwajibkan sampai assalamualaikum setakat itu je yang fardu tambahan warahmatullah itu adalah sunnah ha, jadi kita katakan kalau kita tak ada masalah apa kita tak ada tertinggal bahas apa solat biasa je berjemaah buat sampai habislah. Ha? Maksudnya buat sampai yang mana ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada apa yang kita katakan tadi orang yang mana mungkin darurat bah nak tinggal ke kalau dia kata assalamualaikum itu sah dah walaupun dia tidak menghadap ke kanan tetapi syarat dia dia hendaklah sebut dalam keadaan syarat-syarat kita katakan dada menghadap kiblat dalam keadaan duduk tidak boleh berdiri itu berkaitan memberi salam beri salam ni kepada siapa sebenarnya kepada siapa kita memberi salam jika dilihat dalam kitab Umdatus Salik dan kebanyakan kitab-kitab fiqh yang lain, disebutkan kita bagi salam assalamualaikum itu adalah kepada makmum ataupun orang yang berada di kiri dan kanan kita. Juga disebutkan memberi salam itu adalah kepada malaikah. Ha, sebab itu disebutkan assalamualaikum dalam bentuk jamak. Itu salah satu pandangan seperti disebutkan dalam kitab Umdatus Salik dan kitab-kitab fiqh yang lain. Kepada siapa sebenarnya kita memberi salam tersebut? Jadi kita katakan memberi salam itu Termasuk dalam salah satu rukun di dalam solat Dan wajib kita baca sehingga didengari oleh telinga kita sendiri Maka kita kena lakukanlah berkaitan memberi Salam itu Dan salam yang pertama sahaja yang wajib, yang rukun Salam yang kedua adalah sunnah Sekiranya seseorang itu dia solat Assalamualaikum warahmatullahi Setelah salam pertama, terbatal wuduk dia, terkentut Solat dia sah tak? Sah Solat dia, sekiranya seseorang itu dia bagi salam Assalamualaikum warahmatullahi Kemudian telah terkentut dia Bila dah settle lah Maka kita katakan solat dia sah Tetapi Bila dia dah, dah terkentut tu Jangan dia sambung bagi salam kedua pula Tak boleh Sebab dia telah terbatal wuduk dia tadi Kalau dia bagi salam yang pertama Dah settle lah salam pertama Kemudian dia kentut Terkentut Maka kita katakan solat dia tu sah Tapi bila mana Dia pergi sambung salam kedua Itu tak boleh lah Cakap salam yang pertama saja. Kalau lepas dia bagi salam Dia dah terkentut terbatal, Maksudnya terbatal wuduk dia solat dia sah ketika itu sebab dah settle salam pertama dengan syarat jangan bagi salam yang kedua sebab apa? sebab dia dah kentut tadi ha, itu itu kita katakan sekiranya dia dah settle salam pertama cukup tak kat situ saja maksudnya kalau terkentut lepas bagi salam pertama dia tak payah dah bagi salam yang kedua membadai ketika itu saja itu berkaitan seseorang seorang yang mana dalam keadaan dia telah terbatal wuduk dia setelah mana memberi salam yang pertama Ya, seterusnya juga kita telah membahaskan pada pertemuan yang lalu berkaitan waktu-waktu yang karahat tahrim yang mana makruh tahrim jika kita melakukan solat sunat yang mana la sababalah solat sunat yang tidak ada sebab atau sebab mutaakhir. Kita kena ketahui bila mana kita sebutkan lima waktu yang mana makruh tahrim untuk solat, bukan semua jenis solat yang dilarang, bukan. Bukan semua jenis sunat solat sunat yang dilarang. Kan kita telah belajar ada mana lima auqat, lima waktu yang mana makruh tahrim untuk solat ketika itu bukan ke semua solat yang mana dilarang ketika itu solat yang dilarang dua jenis solat iaitu yang pertama solat yang mana la sabab yang tidak ada sebab iaitu solat sunat mutlak solat sunat mutlak tu apa kita duduk saja saja kita saja solat sunat dua rakaat itu namanya -nama solat sunat mutlak maka solat sunat mutlak yang pertama yang kedua solat yang mana sebab dia mutaakhir sebab untuk kita melaksanakan solat itu berada di belakang solat itu Maka ini dua solat yang mana dua jenis solat yang dilarang dilakukan ketika mana waktu karahatul tahrim, waktu makruh. Bukan semua jenis solat yang dilarang. Jadi, solat apa yang maksudnya kita boleh buat ketika mana waktu karahatul tahrim, waktu yang dimakruhkan itu? Solat yang mana kita boleh lakukan adalah solat yang mana sebab dia mutaqaddim. Solat yang mana sebab dia itu berada mendahului solat tersebut. Contohnya macam kita sebutkan pada pertemuan yang lalu Antara solat sunat yang boleh kita lakukan pada waktu karah atau tahrim Solat yang mana sababun mutaqaddim Sebab kenapa kita solat itu berada di depan solat Berada sebelum solat Contoh Solat sunat wudhu Sebab apa kita solat sunat wudhu? Sebabnya kita ambil wudhu Kita ambil wudhu dulu kan solat? Ambil wudhu dulu Maka sebab kita solat sunat wudhu itu Maksudnya sebab dia mendahului solat itu Maksudnya kita berwudhu dulu baru kita solat Maka solat ini dibenarkan walaupun pada waktu karah atau tahrim Itu maksudnya solat sunat yang mana sebab dia mutaqaddim Solat dia berada Atau sebab solat itu berada di depan solat itu Maka yang pertama solat sunat wudhu Seterusnya adalah Solat sunat tahiyatul masjid Kita masuk masjid Sebab apa kita masuk Ataupun sebab apa kita solat tahiyatul masjid Sebab kita masuk masjid Maka kita masuk masjid dahulu baru solat sebab kita solat sunat tahiyatul masjid itu berada di depan solat. Maka itu maksudnya solat yang mana sababun mutaqaddim. Sebab kita melaksanakan solat itu berada sebelum solat. Maka solat ini dibenarkan solat walaupun pada waktu karah tu tahrim. Contoh seseorang itu mungkin dia masuk ke masjid pada waktu yang mana dilarang untuk solat sunat kita sebut dua jenis tadi tu. Dia boleh tak solat sunat tahiyatul masjid? Boleh. Sebab apa? Sebab solat sunat tahiyatul masjid sababun mutaqaddim sebab kita melaksanakan solat itu berada di depan solat sebelum solat maka itu dibenarkan jadi sebab itu kita katakan bahawasanya bila mana kita katakan waktu karah atau tahrim tidak dibenarkan maksudnya makruh tahrim solat bukan semua jenis solat dilarang hanya ada dua jenis solat yang dilarang iaitu solat yang mana la sabab laha solat yang tak ada sebab iaitu solat sunat mutlak ataupun solat yang mana sebab dia mutaakhir solat itu sebab untuk melaksanakan solat itu berada di belakang solat Antara contoh solat lain Yang boleh kita laksanakan ketika mana Waktu karahatul tahrim Solat sunat gerhana Solat kusuf Sebab apa kita solat gerhana? Sebab berlaku gerhana Maksudnya sebab kita solat itu berada sebelum solat Ataupun ada bersama dengan solat Sebab tu kita solat gerhana Jadi kita katakan kesimpulan kita dapat sebutkan Solat-solat yang mana dilarang ini bukan semua jenis solat dilarang pada waktu karahatul karah tahrim hanya ada beberapa jenis saja yang dilarang ada yang dibenarkan ada yang sebaliknya lima waktu yang dilarang itu adalah tiga waktu berkaitan dengan waktu dua waktu berkaitan dengan fa'al perbuatan macam kita sebut ada lima waktu yang mana karahatul tahrim makruh tahrim untuk kita tak boleh solat waktu tersebut makruh tahrim hukum dia tiga disebabkan waktu Dua disebabkan fa'al perbuatan Apa yang tiga disebabkan waktu itu? Yang kita sebutkan adalah waktu istiwa yang pertama Waktu tengah hari rambang Matahari betul-betul berada di atas kepala kita Maka ketika itu adalah karah tu tahrim Makruh tahrim untuk kita solat ketika itu Tak boleh kita solat Melainkan pada hari Jumaat Ah ha, Maksudnya solat yang kita kata tak boleh pun kita dah sebutkan tadi Jenis solat-solat tertentu yang tak boleh Bukan semua jenis solat lah Jadi solat ketika mana yang karah tu tahrim Jenis yang kita kata tak boleh solat itu adalah ketika mana waktu istiwa. Waktu matahari berada di atas kepala kita. Dan waktu istiwa ni kejap je, tak lama. Dia bukanlah sejam dua tak. Waktu istiwa matahari betul-betul dia ada di straight atas kepala kita, tak lama. Lepas tu nanti dia akan pergi. Maksudnya dia akan zawal, dia akan gelincir. Jadi sebab itulah di waktu istiwa ni dikatakan hanya ada beberapa minit saja. Mungkin seminit dua saja, dia bukan lama jadi antara solat yang mana kita dah sebut dah dua jenis solat di la sababalaha dengan sebab yang mutaakhir tidak boleh kita solat ketika waktu istiwa, melainkan ketika hari Jumaat. Waktu yang kedua waktu ketika matahari dalam keadaan kekuning-kuningan dah nak terbenam dah. Maka ketika itu kita tidak boleh untuk buat solat yang kita sebutkan tadi jenis solat yang kita sebutkan tadi hatta taqrubas syams sampailah ketika matahari tu betul-betul dah terbenam dah ketika itu dan yang ketiga adalah ketika mana matahari terbit waktu bila mana waktu dah, habis waktu subuh dah matahari terbit sampailah sekiranya kiranya matahari itu dah naik tinggi sikit lebih kurang bila mana dah masuk waktu syuruk kita sebutkan hari itu sampai 15 minit lepas tu ha, waktu tu lah lepas 15 minit lepas waktu syuruk barulah kita boleh solat sunat kalau Sol kita solat duha kalau kita katakan waktu matahari mula terbit waktu syuruk baru masuk waktu syuruk itu kita waktu tersebut kita tak solat lagi solat sunat tunggu sampai 15 minit 20 minit kemudian barulah kita melakukan solat sunat maka tiga waktu ini melibatkan zaman melibatkan masa ada dua waktu lagi melibatkan fa'al perbuatan iaitu dua waktu lagi adalah bila mana setelah kita melakukan solat asal dan ini melibatkan fa'al perbuatan dan berbeza-beza antara orang contoh kalau saya settle solat asar pukul 5.30 setengah Ada orang yang mana pukul 5 dia dah habis dah solat asar Orang yang mana dia habis dah solat asar pukul 5 tersebut Lepas pada tu dia tak boleh dah nak buat solat istiqarah ke Maksudnya solat sunat yang kita kata la sabab Ataupun solat sunat yang mana sebab mutaakhir Solat istiqarah termasuk solat yang mana sebab dia mutaakhir Maka kalau orang yang habis semayang pukul 5 tadi dia tak boleh dah buat solat istiqarah lepas mana waktu tersebut maksud lepas dia solat asar Sedangkan saya Solat pukul lima setengah Maksudnya saya boleh buat lagi tak sebelum tu? Boleh Jadi kita katakan Solat setelah asar ini Dia melibatkan fa'al perbuatan Berbeza-beza antara kita Antara waktu seterusnya juga Yang melibatkan fa'al perbuatan Setelah solat subuh Setelah solat subuh Itu juga melibatkan fa'al perbuatan Yang mana kita katakan tadi Untuk solat subuh ada perbahasan lah ada ada solat yang mana kita boleh lakukan selain mana solat uh, qabliyah itu ataupun ada solat lain tak boleh buat selain qabliyah sebelum solat subuh itu ada perbahasan lain lah tapi kita katakan kesimpulannya lima waktu ini yang mana karah atau tahrim makruh tahrim untuk kita menunaikan solat yang mana kita sebutkan dua jenis solat tadi solat yang tak ada sebab ataupun sebab dia mutaakhir lima waktu itu waktu istiwa tengah hari rembang tengah matahari atas kepala kedua adalah Waktu bila mana matahari nak terbenam dah. Waktu dah kekuningan. Kekuning sampai hatta taqrubah syams. Sampai dia betul-betul terbenam. Yang ketiga, waktu mana matahari terbit. Sampailah 15 minit lepas tu. Waktu yang ketiga. Dan dua lagi waktu melibatkan fa'al perbuatan kita tadi. Melibatkan lepas solat asar dan juga solat subuh. Itu berkaitan lima waktu yang kita katakan. Disebutkan tahrim. Kita katakan tadi makruh tahrim. Walaupun sebutnya makruh tahrim Tetapi ia tidak dibenarkan untuk kita solat ketika itu Sebab itu makruh ada dua Satu makruh tanzih Satu makruh tahrim ha, Ini dalam perbahasan usul fiq lah Perbahasan yang panjang Kita tak sebutkan di sini Tetapi kita nak katakan Nama dia walaupun makruh tahrim Kalau kita solat waktu tersebut La tan'aqib Maksudnya tak jadi solat tersebut Kalau kita solat pada ketika itu Nama sahaja maksudnya solat sunat yang mana La sababalaha dengan sebab muta'akhir lah Bukan semua sebab tak jadi Saya ulang banyak kali sebab apa? Takut nanti ada salah faham Mereka menyangka semua jenis solat tak boleh Bukan semua jenis solat Tapi solat yang mana kita sebutkan tadi Sebab yang mana muta'akhir Ataupun la sababalaha itu Solat-solat yang mana sebab mutaqaddim Boleh, tidak ada masalah Jadi kita katakan Solat yang mana dua jenis itu Tidak boleh kita lakukan pada waktu-waktu Yang mana kita sebutkan tadi jadi sebab itu kita nak lakukan kebaikan pun Kena ada ilmu dan knowledge Tetapi Ada riwayat Rasulullah pernah solat Setelah waktu asar Tetapi dijawab oleh, oleh para ulama Itu adalah Rasulullah khadar balik Solat sunat Yang Rasulullah tertinggal Solat sunat Rasulullah tak sempat nak solat Sebab ada tetamu Maka Rasulullah khadar balik solat sunat Setelah waktu asar Jadi kesimpulannya kita nak katakan Solat sunat Kalau kita tertinggal Maka boleh khadar balik kita boleh qada solat sunat yang mana kita tertinggal kerana ia pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Ha kalau kita tertinggal solat qabliyah ba'diyah kita kita masih boleh untuk qada solat tersebut. Jadi pada hari ini kita hendak membahaskan beberapa perkara tapi sebelum tu berkaitan makruh tadi ada satu kaedah disebutkan al qarahatu tazulu ataupun makruh itu dia akan tazul dia akan hilang di bil hajah jika ada hajat tertentu tapi bukan melibatkan bab solat karahatul tahrim nilah maksudnya makruh-makruh yang lain sebab makruh ada makruh tanzih dan makruh tahrim kalau perbuatan yang lain seperti mana kita makan tangan kiri kita dah sebutkan makan tangan kiri adalah makruh ada pandangan kata haram makan tangan kiri makruh tetapi kalau ada hajat dan keperluan tidak mengapalah kita nak makan dengan tangan kiri berdasarkan kaedah al karahatu tazuru bil hajah makruh perkara yang makruh itu dia akan hilang kalau ada hajat tertentu jadi sebab itu kita katakan perkara yang mana kalau makruh tanzih kita boleh lakukan sekiranya ada hajat ada pun solat sunat dua jenis solat yang kita katakan tadi itu tak boleh buat waktu tersebut sebab apa dia karahatu tahrim larangan dia agak kuat dalam hadis Cuma ulama berbeza antara larangan dia berbentuk tahrim ataupun karahatu tahrim. Ulama mazhab Syafi'i kata karahatu tahrim. Ha, kalau mazhab lain lebih panjanglah perbahasannya. Jadi kesimpulannya kita tak payahlah buat dua jenis solat sunat yang mana kita sebutkan tadi ketika waktu-waktu yang tahrim, waktu-waktu yang karahatu tahrim yang makruh secara tahrim. Okey. Perbahasan kita pada hari ini adalah berkaitan ha, siapa yang ada kitab boleh bukalah. Perbahasan kita pada hari ini berkaitan saktah saktah yang mana berada di dalam solat. Siapa yang ada kitab boleh buka pada muka surat yang ke yang ke 108 ataupun 109. Bismillahirrahmanirrahim. Qalamusani furahimahullahu taala faslun. Maksudnya adalah faslun kita telah sebutkan apa itu maksud faslun iaitu al hajjiz baina syai'ain yang memakna membezakan di antara kedua-dua bab. Dan bab yang mana kita nak bacakan ini berkaitan saktah. Saktah tu adalah kita katakan kita berhenti, ada jarak sekejap di antara bacaan dengan bacaan yang lain. Itu saktah nama dia. Iaitu kita sebelum mana ada antara tempoh kita bacaan-bacaan sebelum kita bacaan yang lain dia ada saktah maksudnya gap sikit. Disebutkan di sini saktah di dalam solat ada situn, ada enam. Maksudnya ada tempat, enam tempat dalam solat itu kita kena jarakkan sikit. Maksudnya kita stop kejap, ada jarak. Yang pertama disebutkan, Baina takbiratil ihram wa il iftitah. Iaitu di antara takbiratil ihram dan doa iftitah. Iaitu maksudnya Allahu Akbar. Kita tak baca doa iftitah tu. Eh. Stop kejap. Dan berapa jarak untuk stop ni? Maksudnya saktah ni disebutkan di dalam beberapa kitab antaranya disebutkan juga dalam kitab Nailul Raja disebutkan dengan kadar bi qadri subhanallah dengan kadar subhanallah maksudnya Allahu akbar kita jarak 2 saat 2 3 second lah lepas tu baru kita baca doa ah iftitah maksudnya kita tak terus lah Allahu akbar tu baca doa ah iftitah tak jarak sekejap 2 3 second macam tu dalam kitab disebutkan bi qadri subhanallah dengan kadar subhanallah Maksudnya kadar subhanallah tu berapa saat je? Satu dua saat. Maksudnya kita tak kalut. Terus tak, takbir Allahu Akbar terus baca doa iftitah cepat-cepat sambung. Tak macam tu. Dia ada saktah dia stop sekejap untuk beberapa second. Maka saktah yang pertama disebutkan baina takbiratil ihram wa duail iftitah. Di antara kita bertakbir Allahu Akbar, stop kejap baru kita baca doa iftitah. Yang kedua adalah wa baina duail iftitah wa ta'awuz iaitu di antara doa iftitah dengan ta'awuz. Ta'awuz tu adalah a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Lepas mana kita dah settle baca doa iftitah, kita stop kejap, 1 2 second. Ha, maksudnya kita stop kejap, kemudian barulah kita baca a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ta'awuz adalah sunnah. Ha, ta'awuz adalah sunnah. Dia bukanlah termasuk dalam rukun menurut mazhab syafi'i. Jadi kalau seseorang tu dia tak baca ta'awuz dia lepas baca doa istitah, dia terus baca bismillah pun sah. Cuma dia tak dapat pahala sunnah lah sebab sunnah kita baca ta'awuz iaitu a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saya tak akan sebutkan dalil berkaitan ta'awuz ini. Adakah ta'awuz ini hukum dia sunnah ataupun wajib? Ha, atau dan juga kita nak sebutkan pada rakaat bila? Adakah pada rakaat pertama saja ataupun fi kulli rakaat? Ataupun pada tiap rakaat kita tak sebut. Saya tak akan sebutkan perbahasan berkaitan tu. Jadi kita sebutkan saktah yang kedua adalah setelah mana kita baca doa iftitah jarak dia dengan apa? jarak dia dengan kita nak baca ta'awuz. kemudian disebutkan juga wa al fatihati wa ta'awuzi dan juga jarak dia disebutkan di sini di antara bacaan surah al-fatihah dan ta'awuz iaitu bila mana kita sebut a'udzubillahi minasyaitanir rajim kita stop sekejap saktah ada berhenti sekejap 1 2 second barulah kita baca bismillah itu maksud dia Maksudnya saktah ni kita ada gap jarak sedikit Supaya kita tak tergesa-gesa dalam solat Kita tak tergesa-gesa kita kalut sangat dalam semayang Tak, maksudnya dia ada saktah tempat untuk stop dan berhenti Maka setelah mana kita baca ta'awus A'udzubillahiminasyaitanirrajim Stop kejap, kemudian barulah kita baca Bismillahirrahmanirrahim Saktah yang seterusnya Wa baina akhiril fatihati wa amin Iaitu di antara last akhir surah al-Fatihah dengan amin. Maksudnya kita taklah baca waladallin. Kita taklah terus sambung tu Maksudnya ada berhenti sat. Lepas tu baru amin. Kalau kita tergesa-gesa. Makmum dan imam pun tergesa-gesa. Maksudnya kita akan kena ada berhenti sikit. Maksudnya ada saktah. Bila mana waladallin. Berhenti sat lepas tu. Saktah lebih kurang 1 2 saat barulah kita sebut amin. Ha, maksudnya saktah di antara akhir surah Al-Fatihah dengan apa? dengan nak sebut amin uh, dan saktah yang seterusnya wa baina surati uh, maksudnya war, sebelum itu bila mana tadi kita berhenti tadi saktah tadi antara amin lepas amin tu sebelum kita nak baca surah yang lain kita kena stop sekejap maksudnya saktah kita tu lama sikit saktah yang lain semua bi qadri subhanallah yang kita sebut tadi tapi bila mana berkaitan bila mana saktah wa baina amin was surati di antara amin dengan surah yang lain ketika ini dia panjang sikit saktah dia iaitu dengan kadar makmum sempat baca al-Fatihah maksudnya bacaan al-Fatihah yang normal saktah yang kita sebutkan awal-awal tadi antara apa di antara takbir dengan doa iftitah di antara doa iftitah dengan ta'awuz di antara ta'awuz dengan al-Fatihah di antara al-Fatihah dengan amin semua itu adalah dengan kadar subhanallah tetapi antara lepas mana amin itu dengan bacaan surah yang lain, contohnya bila kita dah sebut amin, kita tak boleh tak boleh. Maksudnya bolehlah baca surah yang lain, tapi kita taklah teruskan baca surah yang lain. Kita saktah berhenti ketika ini untuk makmum sempat membaca al-Fatihah dengan kadar yang mana muktadil lah bacaan al-Fatihah yang normal. Jadi bagi imam dia saktah ketika itu. Maksudnya antara amin dengan nak baca surah yang lain dia berhenti lama sikit untuk apa? Untuk makmum supaya sempat membaca Al-Fatihah. Itu saktah yang kelima. Yang terakhir, wa baina surati war Iaitu di antara surah yang dia baca setelah Al-Fatihah, lepas Al-Fatihah kan kita ada baca surah. Habis kita baca surah tu ada saktah sekejap, lebih kurang 1-2 saat sebelum kita nak rukuk. Jadi kita katakan kesemua saktah tadi melainkan satu, kesemua saktah lima saktah adalah bi qadri subhanallah jarak dia dengan kadar subhanallah malaikat satu wa baina amin was surati di antara amin dengan surah yang lain itu panjang sikit saktah dia okey bila kita sebut yang ni kita tengok antara saktah-saktah ini disebutkan yang pertama antara takbiratul ihram dengan doa iftitah yang kedua doa iftitah dengan ta'awuz apa hukum sekiranya kita membaca ta'awuz dalam solat ini apa hukum berkaitannya jika kita tengok dalam mazhab syafi'i Ta'awus ini termasuk perkara yang sunnah Iaitu sunnah yang mana kita perlu lakukan Sekiranya kita meninggalkannya, solat tersebut masih sah Cuma, terdapat juga ulama daripada mazhab-mazhab yang lain Ulama salaf yang berpandangan wajib Tetapi kita tidak bersama pandangan wajib Kita bersama pandangan yang mengatakan ia adalah sunnah Kita lihat Antara pandangan yang mana menyebutkan ia adalah wajib adalah Wazahaba ilahi ata' wa sawri wal Maksudnya antara ulama yang berpandangan wajib adalah Atha' Imam As-Sauri dan Imam Al-Awza'i. Ini antara pandangan yang mengatakan wajiblah ta'awus. Tetapi kita tidak bersama pandangan itu, kita bersama pandangan yang mengatakan ta'awus ini adalah sunnah. Hukum ta'awus adalah sunnah ia bukan wajib. Apa dalil yang digunakan oleh ulama yang mempertahankan kata wajib ni? Apa dalil yang digunakan oleh mereka? iaitu mereka berdasarkan ayat al-Quran fa iza qara'tal quran apabila kamu membaca al-Quran mereka katakan menggunakan dalil ini maksudnya fa iza qara'tal quran bila mana kamu nak baca al-Quran jadi perintah pada ayat ini menunjukkan bahawasanya bila mana kita nak baca al-Quran kena meminta perlindungan daripada Allah daripada syaitan yang direjam maka sebab itulah ada ulama yang mana berpandangan wajib berdasarkan ayat ini tetapi majoriti ulama jumhur ulama daripada jawab balik mereka kata apa? Mereka mengatakan ada hadis yang lain Nak menunjukkan Arahan dalam ayat tadi itu Fasna'is billah himina syaitanir rajim Hendaklah kamu minta Pertolongan ataupun minta lindung Daripada Allah Agar dijauhkan daripada syaitan yang rajam Ulama mazhab Syafi'i jawab balik Mengatakan perintah dalam ayat ini bukan wajib Kerana apa? Kerana ada hadis lain yang menunjukkan Qarinah Qarinah itu petunjuk Yang nak menunjukkan ia bukanlah hukum dan wajib Kita dah sebut banyak kali Hukum asal perintah asalnya adalah wajib Tetapi ia menjadi sunnah bila mana ada kharinah Ada petunjuk lain Yang menunjukkan memalingkan makna wajib Kepada sunnah ataupun harus Contoh dalam masalah ni apa dalil Yang digunakan oleh ulama Yang mengatakan ia adalah sunnah Ada hadis yang mana Nabi SAW bersabda Iza kumta ila salah Fakabbir Bila mana kamu berdiri untuk menunaikan salat Fakabbir Hendaklah kamu bertakbir Kemudian summa qra ma tayassara ma'aka minal qur'an kemudian kamu bacalah benda yang mana ma tayassara minal qur'an perkara yang mudah daripada al-quran iaitu apa Alfatihah. tengok balik hadis ni nabi kata iza qumta ila solah bila mana kamu nak bangun menunaikan solat fakabbir bertakbirlah summa qra ma tayassara ma'aka minal qur'an kemudian bacalah apa-apa yang mudah daripada al-quran iaitu Alfatihah. rasulullah ada sebut dalam ta'awuz tak ada. Jadi inilah dalil yang digunakan oleh majoriti ulama termasuk ulama mazhab syafi'i yang nak mengatakan bahawasanya ta'awus itu hukumnya sunnah hukumnya adalah sunnah ia bukan wajib sebab dalam hadis yang kita baca tadi Rasulullah tak suruh pun tak perintahkan pun untuk membaca ta'awus Rasulullah terus sebut summa ma tayassara ma'aka minal quran kemudian bacalah perkara yang mudah daripada Al-Quran iaitu Al-Fatihah jadi sebab itu kita katakan hukum ta'awus adalah sunnah Nabi SAW Ia tidak sampai kepada wajib Dan tidak dinafikan ada juga ulama-ulama yang berpandangan Ia wajib seperti pandangan Atta' Sufyan as sawri dan juga al-imam al-awza'i Mereka ni ulama-ulama besar pada zaman dahulu mengatakan wajib Tapi Jumhur mengatakan tidak, ia sunnah Bila kita katakan hukum membaca ta'awus ini adalah sunnah Adakah ia wajib maaf adakah ia juga sunnah dibaca pada tiap rakaat ataupun sebaliknya kita katakan dalam mazhab syafi'i ia disunnahkan untuk dibaca pada kesemua rakaat disebutkan wa yusannu fi kulli raka'atin disunnahkan untuk membaca ta'awuz ini pada setiap rakaat kenapa kerana setiap rakaat ini mustaqil maksudnya setiap rakaat dia berdiri sendiri contoh berkaitan surah al-fatihah kewajipan surah al-fatihah Surah Al-Fatihah adalah rukun dan ia rukun pada tiap-tiap rakaat. Bukan maksudnya kita baca rakaat pertama, rakaat kedua, ketiga tak payah baca dah. Dia diwajib untuk baca pada tiap-tiap rakaat. Demikian juga ta'awuz, ia sunnah untuk dibaca tiap rakaat. Bukan kalau kita baca rakaat pertama, maka akan hilang kesunahan pada rakaat lain. Tak. Maksudnya tiap rakaat juga sunnah untuk membaca ta'awuz ini. Menurut ulama mazhab Syafi'i. Jadi kalau rakaat pertama pun kita ta'awuz. Rakaat kedua juga ta'awuz. Tapi ta'awus ini adalah kita baca sir Bukan baca kuat Sebab tu kalau imam pun kita selalu dengar Imam terus baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin Atau setengah tempat imam terus Bismillahirrahmanirrahim Sebab ta'awus saya pun baca tak baca Tapi sir, slow Tak baca kuat Sama juga kita di makmum Bila kita nak ta'awus Janganlah kita baca kuat sampai ganggu orang sebelah Demikian juga al-fatihah Kita tidak baca kuat sampai mengganggu orang sebelah Ketika kita jadi makmum jadi kesimpulannya kita katakan ta'awus ini sunnah dan ulama berbeza pandangan adakah sunnah pada rakaat pertama sahaja atau pada rakaat yang lain dalam mazhab Syafi'i sunnah pada tiap rakaat. Yusannu fi kulli raka'ah disunnahkan untuk baca ta'awus ini pada tiap-tiap rakaat. Itu berkaitan ta'awus yang mana kita katakan tadi. Yang seterusnya adalah berkaitan bila kita sebutkan tadi Sunnahnya ataupun kita katakan antara saktah lebih tepat Saktah, jarak antara amin dan surah Ok, sekarang kita sebutkan berkaitan amin Berkaitan amin ini apa maksudnya? Adakah kita sekadar sebut tanpa tahu maksud atau bagaimana? Maksud amin adalah istajib doa ana Ya Allah, terimalah, perkenankanlah doa kami Itu maksud amin Kita minta supaya Allah menerima permintaan kita Sebab kita dah sebutkan doa ataupun al-fatihah itu dia ada maksud doa di dalam dia sebab tu kita sebut amin uh, nak tahu apa doa al-fatihah ha, belajarlah tadabbur ke tafsir ke sini ada tafsir ustaz-ustaz yang lain mengajar tafsir suruh mereka mengajar tafsir al-fatihah ataupun tadabbur surah al-fatihah maka akan tahulah banyak benda-benda yang kita kena ketahui apa yang ada dalam surah al-fatihah jadi bila mana kita sebut amin uh, bila kita nak sebut tu adakah kita nak sebut sebelum imam Adakah kita nak sebut setelah imam sebut Ataupun bersamaan dengan imam sebut Maka di sini ada hadis Yang mana Nabi SAW bersabda Iza ammanal imam Bila mana imam telah menyebutkan amin Fa aminu -am Rasulullah kata Maka hendaklah kamu semua makmum ini pun Aminkan juga Fa innahu Man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikah Gufirallahu mataqaddama min zambi. Nabi kata siapa yang mana amin dia bersamaan dengan aminnya malaikat gufirallahu ma taqaddama min zambi maka akan diampunkan dosa dia yang terdahulu maka berdasarkan hadis ni kita dapat ambil kesimpulan bukan kita amin itu sebelum iman sebelum imam bukan sebab nabi kata iza ammanal imam bila mana imam amin fa aminu maka kamu pun amin sekali jadi kita jangan jangan amin awal imam tak amin lagi kita dah amin lah, jangan kita tunggu imam amin untuk bersamaan dengan dia. Dan yang seterusnya berdasarkan hadis ini juga para ulama mengatakan imam dia baca amin ini dengan jahar, maksud suara kuat. Sebab apa? Sebab apa ulama mazhab Syafi'i dan majoriti ambil hadis ini untuk mengatakan imam kena baca jahar. Sebabnya kalau kita tengok mazhab lain ada pandangan yang mereka kata imam kena baca sir, slow amin. Sebab tu kita ada dengar atau ada tengok video kat YouTube ke ada orang solat tak dengar amin pun bagi bacaan imam. Sebab apa sebab ada pandangan macam tu. Jadi sebab itulah ulama mazhab Syafi'i berdasarkan hadis ni iza ammanal imam fa aminu bila mana imam amin kamu pun ikut amin. Jadi berdasarkan hadis ni isyarat apa? Imam nak amin kuat ke slow? Kuatlah. Sebab apa? Sebab Rasulullah kata bila kamu dengar imam amin kamu pun amin sekali jadi ini dalil digunakan oleh ulama mazhab syafi'i untuk mengatakan imam ketika mana dia nak mengaminkan habis surah al-fatihah tu kena jahar, kena kuat. Maka kita pun, makmum pun kita pun mengaminkan sekali perkara ini. Ini hujah yang digunakan oleh ulama mazhab syafi'i dalam permasalahan ini. Yang seterusnya, bila kita nak sebut amin ini, Luang solat boleh tak? Maksudnya kita tahu dalam solat memang kita dituntut untuk sebut amin. Ini kita baca Al-Fatihah luang solat. Maksudnya kita baca Al-Quran, kita duduk saja-saja ke rumah, kita baca Al-Fatihah. Nak sebut amin juga tak? Sebab kita tahu, amin bukan salah satu daripada ayat surah Al-Fatihah. Sebab surah Al-Fatihah tujuh ayat saja. Jadi kalau kita baca surah Al-Fatihah, khari di salah, di luar dari salat, adakah kita dianjurkan juga untuk amin? Disebutkan oleh Al-Imam Ibn Qasir. Beliau mengatakan bahawasanya, وَيُسْتَحَبُّ ذَلِكَ لِمَنْ هُوَ خَارِدُ الصَّلَهِ dan disunnahkan juga dianjurkan juga untuk siapa liman huwa kharijus salah untuk siapa yang mana berada di luar solat maksudnya kalau seseorang itu dia baca al-fatihah kat luar solat maka dia juga dituntut juga maksudnya disunnahkan dianjurkan untuk sebut amin ha, bukan hanya dalam solat tetapi perintah untuk menyebut amin di dalam solat lebih kuat untuk sebut dalam solat lebih kuat Perintah mana kita disuruh untuk menyebutkan amin. Kesunnahannya lebih utama untuk dilakukan dalam solat. Tapi kalau luar solat, boleh tak disebut? Boleh juga. Tidak ada masalah jika seseorang dia nak menyebut amin di luar solat bila mana dia membaca surah Al-Fatihah. Jadi ini perbahasan yang mana kita sebutkan. Kesimpulan yang mana kita dapat simpulkan pada pertemuan pada kali ini adalah waktu-waktu yang mana kita katakan makruh untuk solat tadi makruh tahrim. Dan bukan semua jenis solat yang dilarang. Hanya ada beberapa jenis solat sahaja yang kita sebutkan Yang kedua berkaitan waktu ataupun saktah Saktah adalah gap sikit Kita baca dalam solat itu maksudnya ada waktu untuk kita senggang sikit Dia ada enam saktah di dalam solat Iaitu Baina takbiratil ihram Di antara takbiratil ihram dengan apa? Dengan kita membaca doa, doa iftitah Kemudian antara doa iftitah dengan ta'awus A'uzubillahimnasyaitanirrojim Kemudian antara ta'awus dengan al-fatihah Kemudian di antara akhir surah Al-Fatihah dengan amin. Kemudian antara amin dengan surah. Kemudian antara surah setelah Al-Fatihah itu dengan kita nak rukuk. Itu antara tempat-tempat yang mana kita dianjurkan untuk buat apa? Untuk kita saktah. Kita saktah di dalam solat kita. Pada pertemuan yang akan datang insya-Allah kita akan sama dalam bab tumakninah. Sebab bab seterusnya lagi tak kita adalah berkaitan tumakninah. Insya-Allah kita bertemu pada pertemuan akan datang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh